Hai korang, we are back. So, hari tu ada seorang customer ni, dia ada hantar MacBook dia tahu, MacBook Pro Retina A1989. So, problem dekat MacBook ni ialah customer info kita orang yang storage dia dah penuh. Solution yang kita orang boleh bagi dekat customer ni ialah dengan upgrade dia punya storage. Kalau korang nak tahulah kan, storage untuk MacBook ni dia solder tau dengan motherboard. So, macam korang nampak dekat video ni, inilah dia punya storage. Costing untuk upgrade storage model MacBook ni agak tinggi dan memerlukan masa yang agak lama jugalah untuk repair. And macam yang korang nampak, setiap chip tu dia mempunyai 64GB tau, which is total semua sekali ialah 256GB. So macam korang nampak, customer ni dia upgrade storage dia from 256GB to 500GB. So if korang nak upgrade korang punya storage, korang boleh terus direct datang ke MacNote. Thank you for watching. Bye bye.